Loading cepat ke? Aku nak tengok put totem dia macam mana ni. Ingatkan lambat lagi yang Resident Evil ni. Nasib baik buka hari ni. Hei, nasib baik tak ada kelas hari ni. Hei, shocknya aku. nak jumpa Nemesis. Teriak tak? Nemesis never bro. Never bro. Never bro. Dia punya bro. Tenang dekat aku kan. Pun berubah. Oh, kat scene dia. Kat scene dia paling cantik. Moh, magnificent. Oh. Cantik bongok. Shrine of Secret, Blood Pack, Rancor. Rancor, head on, I'm all ears. Ni dah mic dah empuk macam tu. Apa sebab apa tak dia bawa. Nampak je payah apa dia. Kita biar aku. Kumpul blok web. Bagi sampai. Tengok. Yon. Oh, style dia. Tapi Claire tak ada lagi lah dalam ni. Hah? Claire kena beli. Oh. Dia okay. Dia kosmetik. Dia kosmetik. Kosmetik anda? Pergi dekat store. Dekat store. Dekat Jill lah. Jill Valentine. Ada di Valentine Cosmetic. Oh. Hmm. Eh, saya kot kosmetik. Ha? Dia orang punya kosmetik, saya kot. So, lagi tu kris kan? Dia pun nak agak masuk dalam ni. Waduh. Oh, okey. Mahal. Patah balik. Tak mau tengok.
play dengan Lens yang hampir-hampir sama aje. Apa? Dia kata Nancy dengan apa Claire lebih kurang. Haa, lebih kurang je. Tapi muka Zui, dia macam make up sayap. Zui tengah nak adapt Jill sekarang ni. So tak ada borrow time eh. Tak ada borrow time. Lebih kurang je, baju pun lebih kurang. Ya, adik-adik baju pun lebih kurang je. Ponytail dengan rambut. Sebab Nancy dia tema 90s. Lol. Aku nak bawa suamek baru. Tiba-tiba disable. What the fuck. Tu lah. Baru ingat nak buat custom. Nak biar Faz rasa suamek baru. Dengan Syaz dah masa dah besar tak? Besar gila. Dua tingkat. Siap. Apa pasal Mac dia ponytail agak weh? Sebab Mac pink hai juga. Dia punya pakai super. Oh, jadi haram. tapi Syaz kocang juga. Baju dia tak merah. Kan? Kocang juga kan? Weh, baju Jack tak ada merah. Aduh, Nemesis. Oh, nice. Aduh. Of course. Of course. Mac baru keluar. Mac pula karakter baru keluar kan. bunuhlah aku. Sebab aku tak besar lagi dengan Hang. And aku tak tahu ability Hang macam mana. Dia punya tentacles tu lah nak lari tu. dating? Tentacles lah. Ke lidah? Lol. Tentacles. Dia nak tepat kaki. Aku takut lah. Peluh lah, tak kena dengan bodoh lah. Tolong. Never since dia berlari lah. Ya, berlari. Aku nak teriak ni. Aku nak menjerit hari ni. Dia kalau dah rasa dan ibu boleh berjalan. Tapi dalam game ni berlari. Gila. Tuah. Siap One Punch Man ni. Tolonglah jangan nampak aku. Dalam besar lah. Bodoh sangat. Ada discount. Aduh, million. Mula dah. Takut. Lari daripada tempat asal spawn sebab Nemesis ni boleh nampak kat mana kita mula asal spawn. Lari sejauh mungkin daripada tempat yang kita spawn tu. Bodoh. Kejar dah. Good luck guys. Alah, dia kena bayar dulu. Dia ada hex. Nampak hex custom. Oh. Andai. Man, dia hex kecap. Oh, dia ada hex rune juga. I found it. Dying, headshot lagi. Wait, tak ada, dia tak ada dying pun, headshot je. Headshot dia dah hilang dah. Oh shit, tier 2. Pas, ada orang datang tak? Tak pas. Ada, Syaz. Saya tengok Pak, saya tengok pisau. Dari. Pas dan Syaz tak boleh berpisau. Ya.
Ya kot. Ha? Ya kot. Gui pergi dekat yang Mac tu. Oh, sini ada pun ada jarum. Ke zombie. Oh, yang warna biru dia datang. Kau tu, dia tentacle. He's coming to me. Shit. Dia kena zombie. Dia kena serang dengan zombie. Dia kena serang dengan zombie. Kan dia AFK? Dia AFK kan? Satu gen, almost here. You're mine.
Spiderman. Kacau lah zombie ni pun. My god. Oh shit, dia nampak aku. Ah, dia datang. Shit. Oh my god, I hate you, Nemesis. Oh.
4, rank 5, rank 9. Pasok ka, 17. Chino pula. Cakap Chino. Oh. Tulis bilang Rumi ke apa weh kami tak boleh baca. Boleh sebut lah. Ses, ada ke baju merah? Ni dia boleh communicate dengan gagak waktu pak. Oh. Patut lagi lah dekat gagak je tau. Communicate with ko. Eh, ghosty yang bagi tahu. Tak guna ghosty. Ajak newbie macam-macam. Hello, Set Lucky. Haven't heard you for a while. Set Lucky is on my stream right now. Hello, Set Lucky. Hello, Set Lucky. Semua tema merah. Merah juga. Tema merah. We are playing the new DLC for Day by Day, like it was Resident Evil DLC. Resident Evil. Olympia. That screenshot. Yeah, new DLC. It's coming out last night. Resident Evil DLC.
screenshot. Screenshot mana mir. Takut tag hangpa dekat kat Insta. Rambut kala lain. Oh, first connection loss tak? Cuba you buat tengok pula. Sekejap, Fas tak masuk lagi. Dah pergi dekat mes sekejap. Pusing balik, pusing balik. Then, tadi connection lost. Itulah, dah invite dah Fas. Lepas tu tengah-tengah invite Fas tu tiba-tiba dah masuk dalam matchmaking dah. Already get into the matchmaking. Aku not gonna use that cake. It has red though. That clothing. Oh? Cake. It has the ponytail and the red clothes. Even though it's different. Fai dapat tak? Ah, dapat tak imat? Tak ada lagi. Join je lah diorang. Join diorang. Tak. Sebab Zui dengan Taku dah banyak kali dah invite. Kan lagging tak kan? Tak. Jangan cakap aku pernah pulak balik pada orang. Sama juga dekat. Lagi. Connection lost. Siapa? Fine, nak keluar balik. Haa, okey. Keluar. Tuk balik. Connection loss. Tak habis-habis. Balik. Hello? Connection loss. Kita pun sampai balik. Ya. Okey. Step first. Keluar masuk balik. Kenan apa tu? Saya pakai sekarang ni tukar jadi itu ke? Okay. Oh. Ayat ke?
Dah aku dah tag hang kat story aku. Okay, just. Okay. Rasanya tak payah tukar kot. Tak tukar lah. Ah, kakak kena buat je. Tak payah tukar lah. Okay. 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 Symphony tail. Oh. Oh. And Rex. Okay. Lawa oh, tengok ni macam ni. Macam oh, tu lah invite aku. Tapi sebab saya sekarang dah ada 3 SIM card. Saya tak tahu sama ada nak pakai nak pakai yang baru ke. Haa, ubah dah. Dah kosong kat belakang. Tapi masalahnya yang sebab yang ada cas tambahan tu lah tiap-tiap bulan, jadi saya tak nak lah kan. Tak, sebab kalau yang Maxis ni pun saya pakai tak banyak, saya pakai prepaid je. Tak banyak. Sebab saya tak banyak sangat. Saya biasanya pakai 30 je untuk yang tu, tak pakai banyak sangat. Yelah. Tak apalah, saya tak perlu. Saya tak berminat lah. Okay. Alright, sama. I'm back. Want insurance ke? Tak. Unify nak offer SIM card. Tapi kena bayar orang tambahan lah. Tak payah. Wifi dah cukup. Tak ada, dia nak tambah SIM card lain. By the way, set lucky, sorry, I was on phone call just now and Faz is here now. Set lucky was up wondering, where's Faz? Where is Faz? Sini. Di sini, here. Kita ada lori. Lori. Pons. Not wearing red. Don't want to wear red. Macam biar tinggal lori je biru. Jadi kurang stealthy. Kau pun takut killer aim dia. Ya. Dia nak dia punya power of stealth. He won. Relax. Dia akan nampak aku dulu. Jangan risau. Duh. Lepas tu dia akan nampak Z baru dia pergi kat hang. Wah. Dia cakap Nemesis lagi. Maybe sebab Nemesis baru keluar kan, mesti ramai yang nak main Nemesis. Jadi macam Trickster hari tu, okay. Within a week you will see a lot of Trickster. So within 1 or 2 weeks you gonna see a lot of Nemesis. Zombie tu annoying gila nak buat gen. Zombie first kena guna flashlight.
Blind dia. Flashlight dia. Oh, tak bawa pula. Tak bawa, cari dekat chest lah lagi. Dia... Kepala dia. Allah. Oh my this, god, this. Tempat poor boy. This tak apa boleh bunyi. Kenapa pas pun dekat gate? Why? Why? Nemesis lagi. Ah, nampak Zui juga. Cik, dia nak apa? Zombie naik tangga. Zombie naik tangga. Iphone totem. Du dekat tem. Hai, dia tak nampak aku jangan semak. Siapa lah ni? Oh, okey, dia nak. Dia nak. Aku nampak orang. Ranjak beruk aku dengar. Zombie tu apa? Buka. Shit, dia hirap. Makasih yang lagi takut menutup. Oh, oh, oh. Oh.
Oh, tak busy kau dengan kerajaan. Nampak terikok ni. Camping ni mesti sah. Camping dan semua keliling. Semua keliling lah. Takut lah. Thank you. Lari. Ibu tu lori. Daging, daging. Okay. Boy, he's dead. Jauh ya. Kita naik ke tali gantung. Bunuh dia. Dia balik.
Semua amarah aku kan dia mesti tolong jatuh dia ni. Kamal lah, hang kan bro. Alamak, hang tak bro lah bawa ke dungeon. Jatuh dia ni. Aduh. Double kill. Bodoh dah zombie. Double kill dengan yang aduh. Zombie. Dia bawa aku dungeon lah.
memang tak dan lah. Sedap. Sedap. Rasa dia dah jumpa dah kot. Dia dah jumpa dah mana, mana hash. Kecil. Gemar kau tak boleh lah. Allah, dia dari sini bodoh. Bodoh. Ben dah kena ban-ban, Ben. Tengok dah, boleh bopak. Pas, pas, Ben tak? Pas. Tak ada banyak-banyak gila. Seorang ni je yang bawa pun bintang. Ingat kan pasal orang pasal. Tu tak perasan pun sebenarnya. Takut yang begitu. Aduh. Oh dia naik orang tadi orang 9 naik orang 8 lah. Mysterio. Mysterio apa dia? Benda dia ada lupa tak apa. Dang. Dia Nemesis dia boleh detect kan? Tengoklah cerita dia. Dia pun scan orang macam robot. No wait, dia punya perk kebanyakan semua dia boleh detect. Tak boleh, kita tak boleh bunyi langsung. Bunyi pun dalam bila time dia ligan lah, elok ligan tu. Pandai-pandai lah cari tempat sembunyi. Apa dia punya perk je, aduh weh. He's still here. No, no. You are out of the lobby. Wait, what? First, just a again. Hmm. Oh. You're in menu right now. Because you said so. Jadi dia dekat aku. Tak ready, prepare. Nak bagi dia sendiri sampai level 50. Habis tu kita pakai Jill lah. Kita pakai Jill, Jill. Jill. Hey, laju lah. Excited nak main Nemesis kah? Agaknya. Hello. Hey, just left. Hello. That's good. Error. Error.
Lipati, lipati. Lif. Tengok apa yang menarik. Join you guys. Just now you are with us though. And since connection lost every time when I wanna join you. Yeah. Welcome to the club, Chef. Welcome to the club. Maybe I'll join you. Join the party, leave us behind. Join the party first. Eh, is that DVD? Oh shit, error. It's semua error. Aduh. Aku tak boleh join party hang weh. Ya, sebab chef keluar. Oh, semua error lah hari ni. Haa, semua error. Sat, kalau first join Zui boleh tak? Boleh kot. Oh ya, yeah, boleh. Aku keluar, ha masuk. Ha masuk, aku keluar. Lagi 2 level, 50. Kelihatan dengan Nancy duduk sebelah macam kakak dengan adik. Wah. Mana kakak mana adik? Saya kelihatan adik pun. Aku tembam ni pukul. Lihat yeah, masuk kan? Ya. Yeah. Hello ye. Siasat dia game pun. Dia online je. Ya. Yeah. Oh yeah, no connection dah. Ayu. Ah, tadi aku Steam okey tak? Steam. Steam lost connection. Lalam blok web duk banyak tu. Lepas ada buat tak? Ada buat tak lagi tutorial? Dapat blok point free. Blok. Buat tutorial. Tutorial. Tutorial tak buat. Jom. Sebelum pun tak habis lagi buat tutorial. Okey. Alang-alang. Buat tutorial je. Jadi yang okey lah abang tu. Dah masuk dah pun. Tak jadi. Tak jadi masuk lah. Aduh ya. Baru nak keluar nak buat tutorial. Tiba-tiba masuk join. Aku masuk. Itulah. Balik Nancy. Nancy baju dia terang-terang. Mau kira tak nampak dulu. Tak baju. Baju putih tu dengan ni lah dah. Pas pakai baju lain ke? Yang ataupun yang ni. Ha,
Oh, yang tu putih lagi dah itulah. Oh, putih. Cuba kita ambil rambut original. Cuba ambil dia pakai. Okay. Nampak macam serabut je. Rambut ni. Ingat macam ni macam lemina semua. Oh. Dia jadikan pisau. Aduh. Hey, kita ada Felix. Ada Felix lah pula. Lama tak ada buat. Bila lah nak dapat buat ni? Emosis. Emosis lagi. Yang belakangnya in the trailer. In the trailer, dia punya baring tentacle tu straight. Dalam game, dia libas macam whip tak. Biasalah, kena ada juga originality. Aduh. Peluh lah main dengan Nemesis ni. Dia lagi senang Nemesis daripada apa face Fister. Fister lagi Springwood. Why God why. No spirito. Ayo. Holy shit. Hai Philip, bila dia masuk rumah tu Philip. Dia ada hex. Ya ada hex. Syah tu tadi. Bobok pintu pula. Ezri. Hey. Siapa tak suka dekat Springwood punya map ni? Dia terbuka sangat. Oh, dia teleport. Ah.
sakit. Wow, oh, cantik ni muka hati. Ada pilih. Kan kan nak kena blind. Hello. Even I got blinded. Oh my god, she... If you have your map you almost finished, I still have mine. Like, I didn't use most of mine yet.
Kau aku supaya betul dah skill check ni dia buat lag ni. Oh, I found a hat. Eh, lupa hat kat mana weh? Dekat road, dekat jalan raya. Tahan macam mana? Mana weh? Aku duduk belakang-belakang rumah tak agak. Duduk dekat jet. Tak, mana? Aku dekat bawah. Sekejap aku yellow kan. Ya, yeah, aku jeng-jeng. Okay, aku nampak. Tapi binatang ada sini. Okay. Dia liga hang apa ke? Aku dalam loka. Kalau dia cari aku ni aku dapat jam kat luar. Apa kalau aku mampu lagi hang ni. Lompat tu je kat head tu. Shit, sepancur. Aku jumpa aku. Ya, aku jumpa hatch. Kena kena jalan ni. Okay, masih. Alamak, dia pun jumpa hatch juga. Apa dia tak nampak ya? Dia tak nampak. Dia pergi kat hang weh. Dia tengah lari dekat hatch tu weh. Ya, dua orang hatch buka lah. Kita kena bersama-sama. Dia nampak hatch dah tu. Liga tu dia liga air tu. Loncatlah hatch. Dia nampak hang. Dia nampak hang. Aku jangan tak siap dia. Jangan aku nampak. Aku nak kena dia. Oops, I'm back.
ada Spirit Fury. Yep. Spirit Fury kalau pellet dia lebih pada yang kali ketiga tu dia pellet hancur immediately. Dia tak payah nak break dia pun. Connection loss. Aku pula yang kena. Sama lah. Semua. Dia lagi buat masalah lagi. Buka lagi. Wah, ni mesti dia bawa virus banyak sangat ni. Nampak tak? Virus kan? Invite. Oi, semua keluar. Dia semua keluar. Virus. Antivirus banyak sangat sampai game body effect. Loh, aku satu dok ni, aku satu. Okay. Boing. Canadian, Canada. Hi sis, suddenly asking me, you play DVD last night, right? Did you fight against any nemesis and text them or something? How did you know that? Last night, Taku and I against nemesis. Wait, no. And basically, there's one Nia and David. Keep on like camping in the basement. Oh, what the hell? So that nemesis is Akunin. Aku, that guy is Akunin. That nemesis is Akunin. Seriously? Yup. Wait, Akunin the bushes? Yeah, Akunin the bushes. The bushes? It's a freaking it's a nemesis. Freaking nemesis, for God's sake. Wait, which nemesis we fight? The one you remember, the one that with David and Nea that keep on exchanging locker in the basement? That one. Oh my God, how the fuck? Yeah. What? The world is so small. And I didn't even notice that he already unfriended me. So I become friendly with him, like. Well.
already unfriend him too, right? I mean, I didn't even bother friend or unfriend him. But now I have to see unfriend me. He unfriend you, but now he's still on my friend list, I guess. Though he changed his name, I don't know. Okay. That my clock, every time 1 hour pass, they will be making noises. I thought they're going to like recite some Al-Quran or something, so it just Bismillahirrahmanirrahim. Not ready tu, not ready. Mana yang paruh level? Oi, bawa aku nak usah dan dan ready ya. Ormondo. Oremondo. Ormo. Omo. Ya, si tenang.
Hello. Wow, apa benda ni? Siapa sabuk? Apa ni? Oh shit. Bili-bili. Kan ni pun? Kena bang okey dua tahun pun. Kami ikut. Tengok. Dah seorang disconnect. Sehat. Baba hanya nama sini Baba. Kencing bodoh.
Habis lama agak lah. Haluk lah. Kenteng tu lah. Ada yang jumpa. Tak nak angkat aku. Kita jumpa Hechi mungkin. Thank you.
Connection loss lagi kau. Wow. Oh boy. Dalam maintenance kau pun ampun nak bumik bau tu balik. Use. Ay, yama. Daylight. Daddy, fast hello, stop. Tiba-tiba. I'm trying to install to download DVD, but I don't have free disk space. No. Update. Update. No, I didn't uninstall. I mean update. Oh, I'm currently doing that. Oh yeah, I do. Still uninstall it. Still don't uninstall it. Been here. It's been a while. I still got like really gross with that worm thing. Fucking eat the freaking chachi. You guys playing it right now? Yeah. Okay.
Lol. Come on, you almost got her. And you just sacrifice yourself. By myself, don't let you adapt yourself yet. You just sacrifice both of us. Ada Jill, tak puasan. I'm currently downloading. So it might get laggy. Nice dude. Hey, it's just ringer. That one. Tengok tu dia punya lagi. Baiklah. Tok one. Dekatnya. Make your choice. Oh!
Ui, gelap kecil aku. Lek ni ya doi. Fuck. Stupid Jill, stupid Jill. Blocking my fucking way. Well, there you go. And kill. I didn't even put in anything. Cold. It was cold. Ooze. Oh, tu mega aku lah. Bu Bobby.
Kill no anong babi ro. Ayaw siya. Wigo! Saan aku nak cakap apa lagi? Ush, Kinzi! Kau dah aku dekat dengan Kinzi dia lagi. Jaga gate belah ni. Wah. Dah lah hide post aku. Happy bye aku pula. Camping, dia camping, dia camping, camping, camping. Okay. Dia kambing, dia kambing. Dia kambing.